kamu kok yang harga lah lah PR hing sebenarnya ma oh oh itu lo ini lo kau di kuda yo ini lo lah lo kau yang dah lo kau naik dulu juga. Selama tu orang lepan tu selama ya, ha? Selama. Selama ni. Apa lom bui? Apa lom? Apa lom bui? Tuar gaya kalau pelan tak? Lah gaya lah. Apa tu sedeng ni? Ah, halam dalang lah, orang lemi tu yo. Ah, halam dalang lah.